So many pieces all back together now. What's your vision? Hari bulan Januari 1958, Muar, Johor. Pasangan Haji Muhammad Khairan bin Sujo dan Hajah Khadijah binti Haji Hashim memanjatkan kesyukuran menyambut anugerah terindah kelahiran zuriat ketujuh mereka. Puteri daripada 10 bersaudara ini diberi nama Arbaiyah. Pada tahun 1965, Hajah Arbaiyah melangkahkan kaki untuk mendapatkan pendidikan pertama di Sekolah Rendah Jenis Kebangsaan Inggeris Pancor, Muar, sehingga tahun 1970. Beliau seterusnya mendapat pendidikan menengah di Sekolah Menengah Perempuan Sultan Abu Bakar Muar pada tahun 1971 hingga 1975 dengan memperolehi sijil LCE Grade A dan MCE Division 1. Beliau selanjutnya memasuki tingkatan 6 di Sekolah Tinggi Muar pada tahun 1976 hingga 1977. Di peringkat pengajian tinggi, Hajah Arbaiyah gigih meneruskan pencarian ilmu dengan melanjutkan pelajaran di peringkat diploma di UiTM Shah Alam Selangor dan memperoleh Diploma in Business Studies pada tahun 1981. Pada tahun 1984 pula, beliau bergelar Mahasiswi Universiti Kebangsaan Malaysia apabila melanjutkan pelajaran ke peringkat ijazah di universiti tersohor itu. Hajah Arbaiyah menerima ijazah Sarjana Muda Pentadbiran Perniagaan dengan kepujian pada tahun 1986. Menyusuri sejarah perkhidmatan beliau, mungkin ramai yang tidak mengetahui bahawa guru bukanlah kerjaya pertama Hajah Arbaiyah binti Muhammad Khairan. Pengalaman kerja beliau bermula pada tahun 1981 di Pejabat Pemegang Harta Johor Bahru sebagai pegawai pemegang harta selama 1.5 tahun sebelum berkhidmat dengan Jabatan Pengangkutan Jalan Daerah Muar pada tahun 1986 hingga 1988. Beliau seterusnya berkhidmat sebagai siswa ZAS 9 di Pejabat Daerah Keluang pada tahun 1988 hingga 1990 dan Pejabat Daerah Batu Pahat dari tahun 1990 hingga 1992. Dua
22 hari bulan Jun 1993. Hajjah Arba'iyah menjejakkan kaki di Sekolah Menengah Kebangsaan Pekan Baru Muar dan memulakan kerjaya sebagai seorang pendidik sehinggalah hari ini. Pada tarikh persaraannya, jika dihitung dari segi jumlah hari, beliau sebenarnya telah mencurahkan bakti mengharungi ranjau dunia pendidikan selama 24 tahun 3 bulan di sekolah ini dengan jawatan akhirnya sebagai pensyarah akademik tingkatan 6. Sepanjang perkhidmatannya, Hajjah Arba'iyah telah menerima anugerah perkhidmatan cemerlang sebanyak 3 kali, iaitu pada tahun 1999, 2007 dan 2012. Menjengah kehidupan berkeluarga, Hajjah Arba'iyah binti Muhammad Hairan telah mendirikan rumah tangga dengan Allahyarham Haji Kasim bin Abdul Rahman pada 11 hari bulan Mei 1990. Mereka telah dikurniakan 3 orang putera dan 2 orang putri. Muhammad Ashikal bin Kasim, pasangan kembar Abdul Afiq dan Abdul Azim bin Kasim, Afina Atasha binti Kasim dan putri bongsu Afif Adina binti Kasim. Mengimbau kenangan manis sepanjang menjadi guru di Sekolah Menengah Kebangsaan Pekan Baru Muar, Hajjah Arba'iyah berasa sangat teruja dan gembira apabila melihat anak-anak didik beliau kembali berkhidmat sebagai guru di bawah bumbung yang sama, malah turut mengajar anak-anak beliau pula. Pastinya, beliau sangat bersyukur meninggalkan jejak-jejak bakti di institusi ilmu ini yang legasinya diteruskan oleh anak-anak didikan beliau. Seluruh warga Sekolah Menengah Kebangsaan Pekan Baru Muar mengucapkan selamat bersara kepada Hajjah Arba'iyah binti Muhammad Hairan dengan iringan doa, semoga beliau diberikan kesihatan yang baik dan dalam lindungan Allah selalu. Jasamu akan tetap dikenang. Percaya padaku, tak akan ku lupakanmu. Walaupun ku jauh, ku sentiasa milikmu. Andainya kau rasa perlu, ku luas saja sedia ku mendengar. Terima kasih untuk semua, takkan ku lupa. Sabar menanti, ku kan kembali. Aku berjanji. Hanya satu percaya pada diriku, hatiku, hatimu, serahkan pada yang satu. Andai bersalah maafkan ku, sesungguhnya tiada yang sempurna. Menanti, ku kan kembali.
akan selalu ada.